Nak register Grab? Driver Grab kah? Rider Grab Food? Full time ataupun part time? Mari Pak Grab bantu anda. Okey, hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Jangan lupa guys, jangan cancel. Hai, bersama dengan Pak Karim di Abang Grab Channel. Dekat mana ni guys? Ini dekat Kelang ni, dekat Bandar Sultan Sulaiman ni guys. Pisang kat sini guys. Ui, kontena. Okey lah guys. Ini ada seorang sahabat Pak Karim ni nak register Grab ni guys. Nak register Grab ni. Kita nak registerkan dia lah. Kita registerkan dia je. Cuaca panas ni guys. Panas. Panas merelit. Tak tahan oh. Sampai kita nak register sebagai Grab Food Rider lah. New. Kasih submit. Make sure your friend use the same email and phone number guys. Ini kena betul guys, kena betul. Alhamdulillah, selesai sudah pendaftaran kita. Bukan selesai guys, cuaca panas berlari guys. Hari ini cuaca panas lah guys. Yalah, Azia pun Azia lah. Okay, bye. Nak register Grab? Driver Grab kah? Rider Grab Food? Full time ataupun part time? Mari Pak Grab bantu anda. Okey, hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Jangan lupa guys, jangan cancel.